Bekas Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Dato' Azhar Azizan Harun sah menggantikan Tan Sri Muhammad Arif Muhammad Yusof yang sebagai Yang di-Pertuan Dewan Rakyat yang baharu. Tiada proses undian dijalankan kerana hanya mempunyai seorang calon bagi mengisi kerusi berkenaan. Bagaimanapun, ketika sesi pemasyuran, ahli pembangkang terus menimbulkan kekecohan kerana tidak berpuas hati pelantikan beliau sehinggalah ke sesi angkat sumpah. Tindakan pembangkang yang turut mengganggu beliau untuk berucap kali pertama sebagai speaker. Lebih dahulu, saya ingin mengucapkan syukur kepada Allah SWT di atas limpah dan kurnianya. Saya diberi pengiktirafan yang tinggi seperti pada hari ini. Terdahulu, Dewan Rakyat telah meluluskan usul pengosongan kerusi speaker yang sebelum ini dipegang Tan Sri Muhammad Arif dengan undi belah bahagi. Dua undi memisahkan, iaitu 111 bersetuju, manakala 109 lagi tidak bersetuju. Seorang lagi ahli parlimen tidak hadir. Bagi jawatan timbalan speaker pula, ia menyaksikan Wakil Pengerang Datuk Seri Dr. Azlina Osman Said menggantikan Nga Korming. Tiada usul pengosongan kerana Korming terlebih dahulu melepaskan jawatan berkenaan.